Baik, Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. So hari ni kita nak buat satu unboxing video lagi. Ha, ini apa kat dalam tangan saya baru saja sampai, iaitu retro game Enburnic RG35XX SP. Dah bentuk dia mesti korang nampak macam bentuk apa tu. Ha, so apa lagi? Jom kita unbox dulu. Okay guys, inilah dia The Enburnic RG35XX SP, ataupun orang kata Game Boy Advance. Kotak dia putih, sama macam Enburnic yang lain. So jom kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita buka, ding-ding-ding, kita juga ambil bag dia, carry case dia. Tengok ni bentuk design dia, dengan keychain Enburnic lagi kat sini bahagian zip ni. Kualiti bag ni sangat-sangat tebal, memang dia akan bagi secure korang punya device ni. Okay, so jom kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, bestnya. Tak sabar. So basically ada 4 warna kat sini. Silver, grey, blue transparent dan black transparent. Untuk model ni, colour blue transparent ni macam dia punya flagship colour lah. Tapi however, habis. So kita orang terpaksa ambil silver. Tapi silver pun memang cantik. Macam lah orang pakai Game Boy dulu. Okay, kat bawah dia juga bagi manual. Dan best dia, dia bagi dia punya screen protector. Glass tempered glass. Sekejap lagi baru kita letak. Kat sini macam biasa ada juga dia punya USB Type-C. Ini dia USB Type-C dia. So macam biasa bagi atas ni ada foam, EVA foam yang dia dah letak, supaya nak protect. Takutlah ye kan kalau terketuk ke apa ke. So just put it aside and this is it. Subhanallah, tengok tu. So kita buka dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, okay, so korang boleh buka macam ni. Dan actually korang boleh buka sampai habis. So ni rupa dia bila kita dah buka. Alright, now let's talk about the physical. Rupa physical dia dulu. Okay, so basically korang tengok dia, case dia menggunakan hard plastik. Dan case ni korang boleh tukar actually. Saya dah tanya dan dia kata kalau kata korang beli warna yang lain, korang boleh tukar case ni sendiri, plug and play sahaja. So bahagian tepi di sini ada reset button dan juga on off button on the right side. On the left side pula ada volume button up and down. Bahagian atas ada lubang HDMI dan juga USB on the go. Kat sini dia menggunakan soft touch L1, L2, R1 dan R2. Bahagian depan pula, okay, ada ni lubang untuk apa? Lubang untuk headphone. Dan juga ini ada memory card. Okay, so yang ni kita ambil yang datang dengan 164GB saja. Okay, kat bahagian belakang pula, kalau korang perasan kat sini, dia ada removable battery. So kalau lah let's say lah korang dah main banyak-banyak tahun, betul korang nak tukar battery ke apa, korang just remove je benda ni. Let's bercakap pasal dia punya button pula. Kualiti button dia memang sangat sedap. Okay, kalau kata berbanding dengan yang ni, dia macam dia ada rasa-rasa rubbery touch tau dekat bahagian dia. Dekat bahagian D-pad kat sini, kalau korang nampak rubbery touch sikit dan dia agak tinggi. So kalau untuk yang ni pula, touch dia sikit je. Sekejap, korang nampak. Okay, so touch dia sikit je, dia tak banyak. Alright, so kat atas ni ada button menu, bawah ni ada select, ada start. Ini dia punya speaker. Kat sini dia punya display, bila on apa semua dia akan nyala LED dia. Button X, Y dan AB. Okay, let's look at the screen pula. Okay, screen ni korang boleh buka macam ni, korang boleh buka macam ni dan korang boleh buka macam ni. Tapi siapa yang main macam ni sebenarnya? Tak ada kot. And dekat bahagian atas ni dia ada letak macam rubber tau. Rubber ni untuk protect every time korang tutup benda ni. And at the same time dekat atas ni ada magnet. So bila korang tutup, dalam ni pun dia akan display, dia akan tutup juga. So dia akan secure korang tutup tu. Now let's start it off. Kita boot up dulu. Screen dia adalah 3.5 inch. Sebab tu lah 35XX SP, sebab dia macam GBA SP. Ada satu benda yang saya nak tunjuk, satu features yang sangat-sangat best yang saya kena tunjuk kejap lagi. Okay, ini adalah UI dia untuk Enburnic RG35XX SP. Okay, bahagian sini ada game room. Ini bukan touchscreen Ini RetroArch, favorite, history, search, app center, setting. So dekat background ni ada banyak background image yang korang boleh letak. Masih ada lagi update yang korang boleh check.
Satu benda yang korang perlu tahu adalah this device datangkan dengan Wi-Fi dan juga Bluetooth. Alright, so now kita dah connect dah. Dia juga ada Moonlight. Moonlight ni adalah Moonlight streaming. Korang boleh stream game yang ada pada komputer korang direct ke sini. Kat Bluetooth pula korang boleh on. Kenapa kita nak on yang ni? Ha, sebab apa? Sebab finally korang boleh guna Bluetooth controller. Kalau tak, korang boleh connect juga kat bahagian atas ni. Nampak ni, OTG ni. Korang boleh connect guna wireless 2.4 untuk connection controller ni. Tapi kalau kata korang ada Bluetooth controller yang lagi sedap macam ni, kita guna Bluetooth controller switch, kau boleh connect juga kat sini guna Bluetooth yang ni saja. Okay, so korang dah connect dah controller. Nampak tak bila korang connect controller? Sekejap eh. Bila korang connect controller, nampak kat atas ni. Ni Bluetooth on, Wi-Fi on dan controller connected satu. Now, dari segi app pula, jom kita tengok one by one. Dekat app dia, dia ada music player yang korang boleh play. Quality speaker dia tu memang kuat lah actually. Okay, saya taklah macam biasalah, saya tak boleh play lah lagu ni, takut nanti kena copyright dekat video saya. So korang boleh play video dan basically speaker dia sangat kuat dekat bahagian sini dan dia tak mengganggu korang main. Actually, kalau kata korang pegang macam ni, speaker kat sini tak mengganggu, korang takkan tertutup dengan ibu jari korang lah. Okay, jom kita tengok bahagian game room. Dekat game room, macam biasalah ada PSP, PS1, 3 arcade, space game, semua benda-benda ni. Ni saya belum add apa-apa additional game lagi yang daripada internet yang saya download. So, macam biasalah kalau dah main ni, mestilah korang akan pergi test GBA game. Dan bahagian RetroArch pula, sama juga begitu. PSP, OpenBot, DC, PlayStation dan semua ni. Jom kita nak on bezel. Ha, kenapa kita nak on bezel? Sebab korang akan nampak satu benda yang sangat-sangat menarik kejap lagi. Okay, korang tengok. Ha, ini memang satu benda yang sangat best. Untuk retro, bila korang buka RetroArch, korang on bezel ni, tengok kat sini tulis apa. Game Boy Advance SP. So basically ni bagi korang feeling yang macam korang betul-betul main dekat apa? Ha, dekat GBA SP lama tu guys. Memang cantik. Padahal yang ni, this is not a sticker tau. Nampak macam sticker tapi it's actually the screen dia. Ha, so dikecilkan sikit screen tu dan korang boleh main game ni. Inilah dia RG35SP daripada Armbrnic. So basically build quality dia bagi saya memang sangat kukuh dan sangat tough. Dan especially anak-anak saya kalau dia nak main ke apa ke, dan memang dia suka main especially game Pokemon lah. So dekat tangan kanak-kanak dia selesa, dan this time around yang ni dekat tangan orang dewasa pun selesa juga. Kalau sebelum ni saya beli device yang kecil, tu untuk anak saya paling kecil dan dia selalu main yang tu. Ini kita ambil device yang besar sikit sesuai untuk tangan saya sendiri dengan screen dia pun 3.5 inch. So dia again, screen dia memang sangat-sangat cantik sebab dia 3.5 inch, IPS dan fully laminated 640 480. Yang saya suka juga adalah dia punya kapasiti bateri dia. Dia kata tahan sampai sehingga 8 jam. Dari segi chipset dia pula, dia menggunakan H700 sama macam yang sebelum ni. So basically H700 macam saya kata, korang boleh main game PSP termasuk God of War yang berat tu. However, korang akan nampak rasa lah sikit, ada sikit lag tu. Again, H700 boleh main game yang heavy. Tapi jangan terlalu heavy sangat untuk PSP. Obviously, tak boleh lah main game PS2, tak boleh game PS3 apa semua. Come on, device ni harga sangat murah kot. Okay, satu lagi pasal device ni adalah dia didatangkan dengan Wi-Fi dan juga Bluetooth. So basically, Wi-Fi ni bagus sebab korang boleh guna untuk korang nak main game bersama kawan-kawan korang, nak buat connection dengan kawan yang lain. Dan at the same time juga, Wi-Fi tu korang boleh guna untuk game streaming daripada PC korang. Okay, sekarang saya nak tunjukkan satu lagi feature yang ada sebab dia ada Wi-Fi. So korang boleh guna Moonlight. So bila korang boleh guna Moonlight, korang boleh stream apa daripada game segala makna ni yang korang ada dalam PC korang melalui Steam dan main kat sini. So apa yang berlaku sekarang ni? Ha, kita tengah main Apex Legend daripada PC yang kita stream ke sini. Tapi however, masalah saya sekarang sebab router saya kat bawah, so saya connection dia tak berapa super smooth sangat. So kalau kata korang nak guna function ni, korang kena pastikan yang connection Wi-Fi device Armbrnic RG35SP ni kuat dekat dengan router, dan juga PC pun kuat juga dan juga dekat dengan router. Untuk Bluetooth pula, Bluetooth kalau kata sebelum ni dia tak ada, sekarang nak main controller korang terpaksa gunakan controller guna 2.4G punya connection.
However, dengan Bluetooth, korang just connect any Bluetooth controller dan korang boleh main dekat sini. Dan at the same time, korang boleh sambung juga ke TV menggunakan HDMI output dia. So, jom kita test tengok game dia. Okey, kalau korang nak tahu juga, Embernic RG35XXSP ni dia menggunakan CPU Allwinner H700 quad core dan RAM dia menggunakan DDR4 1GB. So sebab tu semua game-game dia smooth. Korang boleh main up to PS1 game dan PSP game, tapi God of War macam biasalah, korang masih boleh main playable but not super smooth untuk certain-certain game yang heavy. Okey, sistem ni guna sistem Linux, dia datang dengan Wi-Fi 2.4 dan 5G Wi-Fi. Kemudian ada 2 slot internet card. Bateri dia sebanyak 3300 mAh. Korang boleh main selama 8 jam kalau menurut Embernic tu. So memang benda ni korang boleh carry around dan main selama 8 jam guys. So untuk Castlevania, korang boleh tengok dia punya animation dia very smooth. Okay, apabila kita main game PSP, dia dah gunakan satu emulation yang baru. So korang boleh tengok, boleh tekan menu. Kat sini ada juga cheat. Cheat ni penting untuk korang. Korang boleh import dia punya database dia apa semua. Tapi kalau dah memang game dah ada dalam ni dan dia dah memang ada dalam database, korang boleh on je contoh infinite health, infinite hearts. Lepas tu just sambung. Okay, jom kita test pula game Crash Bandicoot. So actually kalau kata korang risau macam mana nak guna dia sebab tak ada dia punya apa analog trigger dia, actually controller dia, kalau korang tengok D-pad ni, okay, D-pad dia ni nampak dia tekan-tekan sikit je. It's actually very very smooth dan nice, macam kata korang guna analog controller tau. Tapi kalau korang nak setting pun, korang boleh tengok kat sini. Korang boleh ubah saja setting semua kat sini untuk enable analog controller, nak lagi smooth korang punya gameplay. So basically sebab dia ada Wi-Fi dekat sini, korang boleh play up to 4 players lah, ikut game yang ada 4 players tu, guna device sendiri masing-masing. Okay, katalah korang tengah main game, lepas tu korang nak pause dia cepat-cepat, so just tutup macam ni. Okay, now they on sleep mode. Tengok, lampu still nyala, so battery still running. So kalau korang nak main balik, ambil je, pergi je buat kerja korang, ambil device ni balik, buka, and that's it. Start kat mana yang korang main tu. So, itulah dia, kita dah test the game tadi dan bagi saya, komponen dia yang dibina, build quality memang best dan game dia very smooth. Saya suka button dia apabila sebab button dia korang tak tekan terlalu banyak. So korang tak ada apa rasa lag bila korang tekan semua tu. But actually tak ada pun lag untuk chipset ni. H700 kot memang very good chipset untuk game-game yang korang nak main PSP dan ke bawah. Okay. Dan kalau kata korang nak beli, Embernic baru je cakap untuk 72 jam yang pertama ni diorang ada harga offer. Untuk RG35XXSP. Tapi kalau kata selepas benda tu, dia akan kembali kepada harga asal. Dan honestly, saya ambil color ni sebab color biru tu habis waktu saya nak. So kalau kata korang nak, saya saja korang ambil color biru tau. Sebab biru tu boleh kata macam dia punya flagship color untuk design ni. Macam RG28XX sebelum ni, flagship color dia adalah color orange. Tapi saya tak ambil color tu, saya ambil color biasa. Kemudian untuk color ni, saya ambil color silver pula. Silver juga dia mengingatkan saya, biar pun saya ambil ni, dia mengingatkan saya kepada GBA SP saya yang dulu-dulu tu. Dah tak tahu ke mana dah, hancur mak saya buang ke apa pun tak tahulah kan. So guys, thank you for watching. Kalau nak beli ada link kat bawah, kau boleh terus je tekan kat situ. Assalamualaikum. Apa-apa soalan tanya kat bawah ya. Basically device ni, kita main game apa tu?